tanya apa kat mama tadi? Siapa dia tu? Orang jahat tu ditembak ya yang tu. Dia sampai dah mati. Ditembak askar kita? Ya. Askar kita nak bagi negara kita merdeka. Dia ada orang jahat tembak, dia mati. Sebab tu kita kena ingat semua askar kita kan saya? Kan? Okay. Thank you. Tapi hormat. Yeah. Bye-bye. Bye. Bye.